jam lebih kurang 3 petang bertindak atas maklumat kes penipuan face mask online. Sepasukan polis disisikan GSJK Kuala Lumpur dan juga GSJK bahagian IPD Petaling Jaya telah melakukan sepuan di sebuah pejabat di dataran Cascade, Jalan PJU 5 Palang 1, Kota Damansara. Pemeriksaan dilakukan dalam pejabat dan polis berjaya menahan 4 lelaki sedang menggunakan komputer dan pemeriksaan secara lawak telah dilakukan. Umur mereka antara 18 ke 24 tahun. Pasukan sebuan juga telah menghubungi pihak jenayah cyber multimedia Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman untuk membuat analisa bagi mengesahkan aktiviti yang dilakukan oleh kumpulan ini. Hasil semakan, kita dapati wujudnya aktiviti penipuan atas talian dan judi online. Siasatan awal mendapati premis berkenaan telah beroperasi selama 6 bulan dan perkhidmatan yang dijalankan adalah menambah nilai ulangan kredit pelanggan bagi judi online. Modus operandi kumpulan ini didapati telah menggunakan pelbagai akaun bank tempatan milik persendirian dan juga syarikat bagi mengamburkan pihak berkuasa.